Saya Puan Muna binti Muhammad Razi, selaku pengkaji kajian tindakan untuk mata pelajaran pengajian di Kolej Tingkatan 6 Seri Putra, akan mempersembahkan satu teknik yang dibuat bagi membantu para pelajar untuk meningkatkan pencapaian dalam keputusan STPM untuk pengajian am semester 2. Teknik STALIPS meningkatkan kemahiran mengingat 7 elemen wajib pembinaan graf bagi alih bentuk komunikasi ABK mata pelajaran pengajian am bagi semester 2 merupakan tajuk kajian yang telah diimplementasi kepada pelajar dan menunjukkan perkembangan yang positif. Bagi kajian yang dibuat, refleksi pengajaran lalu menunjukkan, pertama, pelajar suka menganalisis bahagian ABK. Kedua, pelajar sebahagiannya terdiri daripada aliran kemanusiaan, jadi mereka lemah untuk mengingat jenis media dan permulaan formula pengiraan. Ketiga, pelajar sering melakukan kesilapan. Keempat, pelajar suka kenal pasti garis paksi menegak dan melintang. Kelima, pelajar mengambil masa yang agak lama dalam melengkapkan satu graf. Keenam, pelajar lupa melabel paksi. Ketujuh, paling penting, pelajar terlupa 7 elemen wajib dalam menyiapkan graf MBK dalam tempoh 30 minit. Di mana jika mereka terlupa menyenaraikan 7 elemen ini, markah mereka akan menjadi 10/20. Dan markah ini akan menjurus pelajar kepada fail pengajian am bagi semester 2. Fokus kajian adalah kepada 27 orang pelajar 6 AK4 aliran kemanusiaan, di mana pelajar-pelajar ini agak lemah dalam penguasaan bahagian B bagi mata pelajaran pengajian am semester 2. Pelajar juga sering cuai menyiapkan graf dan lupa elemen-elemen wajib yang diperlukan membuat graf. Okey, kita beri tumpuan kepada objektif kajian. Okey, objektif kajian ini adalah untuk membantu murid menguasai elemen-elemen wajib dalam graf bagi mencapai objektif umum dan objektif khusus ke arah mendapat keputusan semester 2 STPM 2021 yang baik. Objektif umum pula keberkesanan teknik STALIPS dalam pembelajaran pengajian am bahagian B semester 2 STPM. Manakala objektif khusus pula, pelajar dapat membuat latihan berfokus sendiri menggunakan teknik STALIPS dan juga dapat meningkatkan peratus pencapaian mata pelajaran pengajian am bahagian B semester 2 instrumen ujian POS. Kumpulan sasaran saya sekali lagi saya ulangi adalah kepada pelajar 6 AK4 seramai 27 orang pelajar daripada aliran kemanusiaan. Okey. Bagi melengkapkan kajian ini, beberapa langkah saya lakukan untuk membuat kajian ini menjadi bukti bahawa perlunya teknik STALIP dilaksanakan kepada pelajar. Langkah pertama iaitu melalui pemerhatian. Apabila kita buat kajian ini pada permulaan pelajar memasuki semester 2, bermula daripada 13 hingga 14 April, kajian ini dilakukan. Saya melakukan pemerhatian iaitu melihat pelajar sering cuai dalam meletakkan elemen-elemen wajib dalam graf. Mereka juga keliru dalam mengenal pasti elemen-elemen wajib yang perlu diletakkan dalam graf dan sering mendapat markah maksimum 10/20 kerana tertinggal walaupun satu elemen wajib dalam graf. Ini kerana apabila mereka gagal meletakkan satu elemen, maka habislah bahagian B untuk semester 2.
Okey, selepas itu, langkah seterusnya melalui ujian pra. Kami guru-guru telah membuat memberi dua jenis soalan kepada pelajar, iaitu menggunakan graf garis. Satu graf garis compound dan satu lagi adalah graf garis component. Okey, walaupun graf garis compound agak mudah, tetapi graf garis component saya menggunakan soalan yang berbentuk tricky untuk menguji pelajar. Guru juga memberi panduan kepada pelajar untuk menjawab, permulaan untuk menjawab, dan masa yang diberikan adalah 30 minit untuk satu graf. Tempoh ini yang diberikan untuk membuat ujian pra adalah bermula 15 hingga 18 April 2021. Seterusnya, ujian post. Guru mengedarkan teknik ujian post ini pula, kaedah ujian post ini pula dibuat setelah guru memberi latihan dan memberi penerangan mengenai teknik talips. Jadi, ujian post dilaksanakan, guru mengedarkan dua jenis soalan media menggunakan media yang sama seperti ujian pra dan juga diberi 30 minit untuk bagi satu graf. Tarikh yang dilakukan adalah 17 hingga 21 Mei 2021. Seterusnya, guru turut menyediakan soal sidik. Soal sidik ini dibuat untuk melihat apabila setelah pelajar diberi pengukuhan yang betul-betul mengenai teknik talib, guru mengedarkan soal sidik kepada pelajar. Guru memberi maklum balas kepada guru-guru panitia pengajian am sekalian dan juga semua data daripada responden diambil dan dianalisis. Tarikh yang digunakan adalah 24 hingga 28 Mei 2021. Berikut merupakan adalah ujian pra, gambar pelajar yang telah membuat ujian pra dan juga ujian post. Kita boleh melihat daripada gambar-gambar ini bagaimana mereka pada permulaan ujian pra agak cuai dalam meletakkan elemen-elemen yang sepatutnya, dan semasa ujian post dibuat iaitu dengan menggunakan teknik talis, mereka mula merasa yakin dalam melakukan ujian post dan mereka akhirnya mendapat keputusan yang bagus dalam graf ini. Ini kita buktikan melalui pelaksanaan kajian yang saya lampirkan melalui jadual. Pelaksanaan kajian yang dibuat ini, kita boleh lihat keputusan yang sangat positif, iaitu ujian pra dan kita melihat perbandingannya pada ujian post. Okey, pemilihan dua jenis graf ini kerana graf garis agak mudah, graf garis compound dan graf garis component. Ujian pra menyaksikan melalui jadual di mana bagi kriteria pencapaian, bagi tiada kesalahan, hanya 7 pelajar sahaja yang mampu menjawab dengan betul. Manakala untuk satu kategori, salah satu elemen yang wajib, mereka adalah 5 orang pelajar. Bagi kesalahan melebihi 2 elemen menunjukkan hampir 15 orang pelajar gagal melengkapkan daripada 2 hingga 2 dan ke atas bagi 7 elemen tersebut. Ini amat mendukacitakan. Berbanding bagi ujian graf garis komponen, ujian pra juga menyaksikan bahawa bagi tiada kesalahan, 7 juga pelajar yang mampu menguasai. Bagi salah satu elemen wajib yang mereka cuai, hanya 2 orang sahaja. Manakala bagi kesalahan cuai dalam meletakkan melebihi 2 elemen wajib, hampir 18 orang. Kerana soalan graf garis komponen ini ada tricky sedikit, iaitu tambahan perkataan kita kata ramalan ataupun jangkaan. Mereka terlupa sekali elemen-elemen wajib ini. Jadi ini menunjukkan pelajar agak lemah dalam menguasai graf tanpa permulaan teknik talib sini. Namun semuanya membuat perkembangan yang positif, perubahan yang positif apabila teknik talis diperkenalkan, di mana perubahan yang berlaku apabila ujian pos menunjukkan peningkatan yang sangat memberangsangkan, di mana bagi graf garis compound untuk tiada kesalahan,
Maknanya mereka melihat daripada perkataan-perkataan talibs itu saja, iaitu tiada kesalahan menunjukkan 19 orang pelajar berjaya tiada kesalahan. Begitu juga garis graf garis komponen, 15 orang pelajar meningkat, iaitu mereka tidak membuat kesalahan. Walau bagaimanapun kita lihat di pada jadual, salah satu elemen memang meningkat daripada 5 kepada 6 orang, daripada 2 orang untuk graf garis komponen menjadi 9 orang. Namun kecuaian ini kita boleh perbaiki lagi kerana masa masih boleh untuk mereka membuat latihan pengukuhan. Dan yang paling mengembirakan guru-guru dan juga pelajar adalah kesalahan cuai dalam meletakkan melebihi 2 elemen dan melebihi daripada 2 elemen, iaitu daripada 15 pelajar untuk graf garis compound menjadi hanya 2 orang sahaja, dan daripada 18 orang pelajar graf garis komponen menjadi 3 orang sahaja yang cuai kerana tidak melabel lebih daripada 2 elemen. Ini pelaksanaan kajian ini kita boleh lihat daripada segi perbezaan ujian pra dan post. Perbezaan ujian pra dan post. Kita lihat di mana untuk graf garis compound bagi tiada kesalahan meningkat seramai 12 orang. Manakala untuk salah daripada 2 elemen, kita boleh lihat hanya daripada 15 orang menjadi 2 orang sahaja yang salah. Jadi 13 orang menunjukkan kejayaan yang positif. Begitu juga ujian garis komponen, daripada 7 orang yang pada permulaan kita buat ujian pra, 7 orang sahaja yang tiada kesalahan menjadi 15 orang apabila ujian post dilaksanakan. Perbezaan yang berlaku, 8 orang telah berjaya tidak membuat kesalahan. Begitu juga kesalahan 2 atau lebih daripada 2 dan lebih elemen untuk graf, dalam menyiapkan graf, daripada 18 orang pelajar, hanya 3 orang sahaja yang terlupa ataupun cuai dalam membuat membuat kesalahan melebihi 2 elemen. Maknanya 15 orang pelajar, perbezaan ini menurun pada 15 orang pelajar. Mereka ini telah mula mengingat teknik talibs. Jadi oleh itu, secara kesimpulannya menunjukkan teknik talibs ini mampu mengingatkan pelajar untuk tidak cuai dalam meletakkan elemen-elemen wajib dalam graf. Okey. Seterusnya, apabila kajian ini dibuat setelah 2 tahun berturut-turut saya mengkaji mengenai graf ABK bahagian B semester 2, oleh itu saya ingin mengusahakan untuk membuat satu lagi kajian bagi bahagian C. Kerana bahagian C untuk ketiga-tiga semester pengajian am, iaitu melibatkan esei. Oleh itu, secara kesimpulan saya, teknik talibs ini dapat meningkatkan kefahaman dan pemahaman pelajar dalam mata pelajaran pengajian am, dan juga teknik talibs ini dapat memberi kemudahan kepada pelajar membuat latihan tanpa bantuan guru. Peningkatan pencapaian markah dapat membuktikan bahawa teknik talib berjaya mencapai objektif kajian. Seperti saya kata tadi, bahawa tumpuan sebelum ini pada ABK alih bentuk komunikasi semester 2, kini tumpuan saya adalah kepada bahagian esei. Bahagian esei melibatkan ketiga-tiga semester. Semester 1, semester 2 dan semester 3 adalah agak berat sebenarnya bahagian esei ini. Jadi, kajian seterusnya adalah melibatkan kajian tindakan yang akan berfokuskan bahagian esei
padalah semester 2. Okey. Sekian, terima kasih daripada saya, dan ini gambar paparan ini adalah panitia-panitia pengajian UM Kolej Tingkatan 6 Seri Putra. Sekian, terima kasih.